don't know, but I believe that some things are meant to be, and that you'll make a better me. Every day I love you. Hai guys, bertemu kembali di channel saya Fresa Jang Ica. So apa kabar teman-teman? Semua guys, apa kabar semua? So diharap kalian semua sihat sejahtera di samping orang yang tersayang, dan juga semoga kita sentiasa dilimpahi rezeki selalu. Amin. So, okay guys, sekali ini Ica nak masak ikan keli bakar dalam oven. Dan satu lagi nak masak ikan lumik. Ikan lumik tu Ica nak goreng dan rebus. Okay guys, ikuti proses Ica ya. Okay guys, so inilah ikan lumik dan ikan keli Ica ya. So ini ikan keli lah. So Ica ini adalah bahan untuk bagi campur dia nantilah, bahan perapan. So Ica bagi tu serai dan bawang putih, bawang merah, dan nanti Ica bagi kicap juga lah. So ini bahan lain lah. Ini garam, ajinomoto, serbuk lada. Dan ini serbuk kunyit ni Ica untuk ikan lumik goreng nanti. So ini adalah sup lumik lah. Ini adalah bahan campuran bahan tumisan ikan lumik Ica nanti. Ada bawang putih, bawang merah, halia, ditumbuk lah semua ni. Dan ini serai. Okay, ini tepung untuk bagi Ica goreng salut dia nanti, ikan lumik ni nanti ya. Okay, ikuti proses Ica. Okay guys. Okay guys, pertama sekali kita buat proses ni ikan keli dulu. Okay, kita bagi bubuk itu ajinomoto dulu. Okay. Garam, bawang lada putih, kita letak dia serai, bawang putih, bawang merah tadi. Okey, so kita bubuh kicap manis. Okey, so kita gaulkan semua bahan tadi ya dekat ikan keli ni. Inilah guys, kita biarkan beberapa minit dulu baru kita bakar dia, biar perapan tu masuk dalam isi ikan keli ni. Okay, lepas tu Ica nak buat proses ikan lumik goreng. So Ica nak perap dia dulu. So okay guys, ni ikan lumik yang untuk digoreng nanti ya. Ica nak bagi bahan perapan dia dulu. Okay, kita bagi garam, ajinomoto, semua bahan-bahan yang Ica bubuh ni semua agak-agak lah, jadi dia cukup rasa yang macam mana kita nak. Okay. Ini serbuk lada putih, dan kita bagi serbuk kunyit lah, bagi mencantikkan warna dia dan rasa dia. Okay, so kita gaul ni kita letak tepi dulu Ica nak masak itu ikan lumik rebus dulu, sup ikan lumik rebus itu sup. Okay, ini kita letak tepi biar perapan dia masuk dalam isi ikan lumik ini Okay guys, kita panaskan kuali dulu ya. Okay, kuali sudah panas, kita bubuh minyak masuk.
masak. Sedikit saja untuk tumis bahan-bahan tadi. Okey. Minyak dah masak, kita letak kedai dulu lah. Bubur bahan lain. Dan ikan lumi ni dulu. Kita boleh letak air. Okey. Kita biarkan dia mendidih ya guys. Okay guys, dah mendidih. So bolehlah kita bubur aji. Garam. 1 2 serbuk lada putih. Okey. Okey, dah siap. Itu saja guys yang ini. Ikan lumi sup ni sudah masak. Ni tak payah lama. So tinggal goreng lagi. Goreng ikan lumi. Okay guys, sekarang proses ikan lumi goreng. Okay, kita panaskan minyak masak dulu ya. Okay. Lepas tu kita proses celup-mencelup ikan lumi dekat tepung. Masukkan sini bekas yang tadi, golek sini lagi. Kemudian celup dekat tepung ni lagi. Inilah hasilnya guys. Okay. Tunggu minyak masak sudah betul-betul panas, baru Ica letak satu persatu. Okay. Okay guys, minyak kita sudah panas, so kita boleh letak satu persatu ikan lumi. Saya nak goreng dia sampai betul-betul garing ya guys. Saya suka makan dia garing. Kruk. Belum lagi. Kita biarkan lagi ya. Okay guys, kita cek ya. Ini baru sudah. Sudah guys. So angkat ya. So ini hasilnya guys, ikan lumi goreng Ica. Sedap mau.
Guys, ni sudah beberapa minit berlalu. Kita sepapan dia sudah telah masuk dalam kulit dalam isi ikan keli ni. So kita bakar dulu ni. Okey. So Ica bagi temperature 230 darjah Celsius. Then guna api atas saja. Lepas tu 30 minit lah. Okey. Nanti kita tengok putusan dia 30 minit kemudian. Okay guys. So okay guys, 30 minit sudah tamat. Kita tengok ikan keli Ica dulu. Mana? Wow. So okay. Terus so Ica nak bagi balikkan sebelah lagi. Okay. Sambung masak guys. So sama juga 30 minit. Okay guys. Okay. Kita tunggu sampai biar dia betul-betul masak. Okay guys. So masa 30 minit sudah tamat guys. Jangan nak cek dulu Okay, sudah masak guys. Okay. So okay guys, ini hasilnya ikan keli bakar Ica dalam oven ya. So masa untuk menikmatinya guys. Okay. So itu saja dari Ica guys. So Ica nak makan dulu ya. So nanti bertemu kembali di channel Ica di episod yang akan datang. Okay guys, terima kasih kerana sudi menonton di channel Ica. Jangan lupa tolong like, komen, share, subscribe channel Ica dan tekan tombol lonceng. Okay guys, bye guys. 1001 ngam korea. Bye guys.